السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من سرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وَمَا يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم فبسرح لي صدري ويسر لي امري واهل العقده من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا Inna ka anda Al-Alim Al-Hakim, ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. Antara Muslimin Muslimat yang di rahmati Allah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan izinnya pada pagi ini, kita telah diberikan kesempatan untuk tidur sehari lagi di dunia ini, di bumi Allah ini dan apabila kita bangun daripada tidur kita telah memutuskan tiga ikatan syaitan ya. yang pertama apabila kita bangun saja kita sebut nama Allah putus satu ikatan yang kedua apabila kita ambil utuh putus lagi satu ikatan dan yang ketiga apabila kita mendirikan solat Maka putus lagi satu ikatan Artinya kita telah memutuskan Tiga belenggu ikatan syaitan Apabila kita dapat melaksanakan solat Terutama berjamaah pada pagi Kemudian kita juga mengucapkan selawat dan salam Kepada junjungan Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Allahumma sallam Hadirin hadirat yang saya kasihi Kita sambung pada pagi ini Pelajaran dalam Tambihul Ghafilid ini 916 Abu Lais meriwayatkan dengan sanadnya dari Isa bin Abi Isa Al-Asfahani ketika ditanya Kila ya Rasulullah mata sa'ah man mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il walakin isratu as-sa'ati asrah يقرب فيها الماهل ويظهر فيها الفاجر ويعجز فيها المنصف ويكون الصلاة منا والزكاة مغرما من والأمانة مغنما واستطالة القراء فعند ذلك يكون إمارة الصبيان وسلطان النساء wa masyuratul imam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya ya Rasulullah bila ke hari kiamat <coughs> maka dijawab Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam berlakunya hari kiamat ni sebab kata orang yang ditanya Tidak lebih tahu daripada yang bertanya Ini yang menunjukkan yang bertanya ini adalah Mereka Jibril itu yang bertanya itu lebih tahu daripada yang ditanya Tetapi alamat-alamat akan tibanya hari kiamat itu ada sepuluh Ada sepuluh yang pertama adalah di waktu itu Orang yang tidak jujur dirangkul Maknanya uh, kalangan fajir Ahli maksiat Orang yang uh, tak jujur uh, Pasik dan sebagainya uh, Dirangkul maknanya uh, Dia akan menjadi pemimpin uh, Dia akan uh, orang berkawan dengan orang yang tak jujur Orang lebih seronok suka dengan orang yang tak jujur Daripada orang yang jujur Kemudian dan banyak nampak orang yang lacur. Oh, lacur ni perangai pelacur lah. Perangai, perangai tak hidup. orang yang mengabaikan amanah. Bahkan amanah itu di, uh, menjadi satu keuntungan. amanah jadi satu keuntungan. Yang kecil dengan cahaya kecilnya yang besar dan yang besar. yang kecil amanah sedikit pun Uh, Dikhianati Yang besar Bagaimana uh, Ramai Orang-orang yang Orang-orang yang lacun Kemudian Dan lemah Orang yang jujur Orang yang jujur itu jadi lemah Ada tanda hari kiamat Maknanya orang-orang yang jujur itu dikalahkan oleh orang-orang yang lacun Orang yang baik Dikalahkan oleh orang-orang yang jahat Orang yang jujur jadi lemah Dan sembahyang dijadikan bangga-bangga Maknanya solat itu menjadi suatu kebanggaan Maknanya nak, nak glamour dengan solat Dengan solat, dengan ibadah khusus ni Orang nak dapatkan sanjungan Dapatkan pujian Riak lah ha, riak ni asyid ul-aswar syirik syirik kecil sebagai, sebagai ulangan tuan-tuan riak ni sesuatu amalan ibadah yang kita buat kerana makhluk riak meninggalkan darangan Allah kerana makhluk pun riak sembahyang kerana makhluk nak puji makhluk puasa dan kerja makhluk sedekah tak pujian makhluk riak kemudian meninggalkan darangan Allah minum arak biasanya minum ala, orang minum arak kemudian berhenti minum arak kerana makhluk ataupun dia ada ini nak menunjukkan apa saja yang, yang kita lakukan mesti lillah mesti kerana Allah tapi cakap memang senang kalau buat kerana susah bukan, bukan, bukan senang seperti bercakap nak buat kerana Allah SWT di dalam uh, hadis yang lain Rasulullah SAW menyebutkan Apabila yang kita lakukan itu niatnya untuk kebahagiaan akhirat kerana Allah maka Allah akan menjadikan Allah akan himpunkan semua kemudahan kepada kita. Semua dimudahkan kalau yang kita buat perlulah kerana Allah. So, kemudian Allah akan Allah campakkan kekayaan di dalam hati. Allah campakkan kekayaan ke kekayaan dalam jiwa jiwa orang yang dibuat yang apa yang, yang dibuat itu dia dah Allah dan yang, yang paling yang hebatnya Allah akan jadikan dunia ini berlutut kepada dia Hati dalam hadis disebutkan itu Allah akan jadikan dunia berlutut kepada orang-orang yang, yang segala yang apa yang dilakukan itu dia Ya, ini mengharap reda Allah subhanahu wa ta'ala Kemudian zakat dianggap sebagai cukai Sebagai pajak nombor. Banyak orang uh, menganggap zakat, zakat itu hanya sebagai uh, hutang, sebagai cukai uh, Mereka tidak menganggap ia sebagai kewajiban yang mesti dilaksanakan uh, dan sebagaimana yang kita maklum ketika Abu Bakar As-Siddiq uh, mengambil jawatan pemerintahan Islam setelah kewafatan Nabi Bukan zakat ini tonton perkara besar ketika itu Sebab Sebagaimana yang kita maklum Ada tiga kelompok Tiga kelompok, tiga, kelompok, tiga golongan Yang Abu Bakar mengisytiharkan perang ketika itu Yang, yang pertama kepada, kepada siapa? Yang, yang pertama kepada yang mereka Yang murtad Yang kedua Yang kedua kepada orang yang mendakwa diri sebagai nabi yakni nabi palsu, dan yang ketiga kepada mereka yang enggan membayar zakat ah itu menunjukkan zakat dia perkara besar tuan-tuan para akan perang dan kepada mereka yang tak mau bayar bayar zakat kemudian dan amanat orang yang dianggap ah, amanat orang dianggap khanimah, keuntungan ni amanat Sebagaimana yang saya katakan tadi tuan Amanah dianggap sebagai suatu keuntungan Amanah Jawatan Jawatan kepimpinan Itu adalah amanah Allah Kullukum ra'in Wa kullukum mas'ulun an Setiap kamu pemimpin Dan kamu akan bertanggungjawab Kepada apa yang kamu pemimpin Pemimpin negara dia bertanggungjawab kepada rakyatnya pada hari kiamat di hadapan Allah suami sebagai pemimpin rumah tangga dia bertanggungjawab kepada keluarganya nanti di hadapan Allah. Isteri pun begitu juga. Bahkan sampai kepada peringkat hamba pembantu sebagainya dia akan bertanggungjawab terhadap majikannya terhadap harta majikannya nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tapi apabila dah dekat hari kiamat amanat dianggap sebagai satu keuntungan maknanya dengan jawatan tu di masa ni lah ada peluang kan ha, dengan peluang itu mereka mengumpul harta kekayaan untuk kepentingan dirinya kroninya keluarganya dan kalau eh, kita lihat hari ini jawatan tu orang berebut-rebut nak duduk dalam jawatan, jawatan tu sebab sebab, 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 sebab nak rebut dia berani kan sebab nak rebut peluang ni maka sebelum pegang jawatan kita tengok uh, kereta pun biasa-biasa dia tapi dah pegang dia jawatan kereta besar sekali mana dapat duit Sebelum berjawatan rumah biasa-biasa saja Dah ada jawatan tiba-tiba bang -tiba besar Mana dapat duit kalau kira gaji Rasanya tak mampu nak beli kereta besar Tak mampu eh, nak beli, tak punya memiliki rumah eh, uh, bang besar Dan inilah berlaku kepada akhir-akhir uh, ini Kepada mendekatkan uh, hampir-hampir semua orang yang berjawatan Orang yang berjawatan Mereka menganggap amanah itu sebagai balimah Sebagai satu keuntungan Dan ini juga Dalam 15 perkara yang menyebabkan datangnya balak Ini salah satu juga di antaranya Apabila jawatan itu dianggap sebagai satu keuntungan dia tidak menganggap dirinya sebagai satu satu amanah yang akan dipertanggungjawabkan di hadapan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Uh, Tuan-tuan yang dirahmati Allah berkaitan tentang uh, harta yang didapati dengan jawatan sebagai ini dan sebut dalam Al-Quran disebutkan dengan gulul gulul harta uh, haram harta yang dapat dengan kianat kalau kita lihat dalam satu hadis uh, Ibnu Ludwiyah Rasulullah SAW pernah uh, menugaskan ataupun menyuruh Ibnu Ludwiyah ini untuk memuat wang uh, zakat wang pajak dan sebagainya kemudian sebagaimana yang biasa orang yang memuat ini dah ada gaji lah dah ada sebab kalau zakat tu dia dah termasuk asnaf kan ha. kemudian apabila dia pulang daripada memungut harta zakat atau pajak ni tuan dia pun serahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah ini dia rasalah, harta zakat ha, yang aku pungut dia diserahkan kepada Nabi tapi yang hak ni ni orang haji akak dia masuk kecil-kecil Maka ketika itu merah padamlah muka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa rasul kata, kalau kamu duduk rumah bapak kamu kamu dapat tak benda ni? Ha. Kalau kamu duduk rumah bapak kamu kamu dapat tak? Ha. Jadi tuan yang dirahmati Allah, uh, itu nak menunjukkan itu pun termasuk termasuk uh, Harta rasuah Termasuk rasuah Haa Mereka berzakat dia jauh bagi Sebab masa tu ialah Kan masa tu Okeylah orang tu tak ada urusan apa-apa dengan dia Tapi lain masa lain ketika Kalau orang tu ada urusan apa-apa dengan dia Haa dia ada Termakan budi Apa ha. Apabila dah termakan budi Dia akan tergigit lidah dah apa? Termakan budi Tergigit lidah Sehingga kita tidak mampu Mengatakan yang hak atau hak Yang batil itu batil Tak mampu kita menyuarakan eh? nah, ya, Kan Kan apa dah termakan Termakan, termakan itu ah. Okey Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah itu Di antara Tanda kiamat amanah Dianggap sebagai Satu ghanimah Satu keuntungan Kemudian sombongnya ahli-ahli qura ahli-ahli qura ni tuan-tuan pembaca-pembaca uh, Quran ahli ahli kitab atau ahli agama dah tuan-tuan sombong ah. ahli qura qura ni maknanya orang-orang yang mahir baca Quran kan ah, sombong maknanya ahli-ahli agama jadi orang yang angkuh jadi orang yang sombong ah, sombong satu perkara lah tapi perkara lain tuan-tuan Sebagaimana yang, yang saya sebutkan tadi Apabila tak mampu mengatakan yang hak itu hak Yang batil itu batil Padahal Rasulullah sebutkan dalam hadis Jihad yang paling utama Adalah berkata benar Terutama kepada pemerintah yang saling Itu jihad yang paling utama Berkata benar kepada pemerintah yang saling eh? Dalam hadis Rasulullah SAW menyebutkan kulil walau walaupun murah. Katakanlah yang benar walaupun ianya pahit. Kena cakap yang betul, kan? Kena cakap yang benar walaupun ianya pahit. Ah pahit macam macam macamlah ancaman. Macam -macam. Apabila kita menyuarakan kebenaran maka akhirnya tidak dibenarkan untuk bercakap lagi dan sebagainya macam-macam lah -macam ancaman kemudian dan ketika itu pimpinan di tangan-tangan pemuda-pemuda di tangan pemuda-pemuda maknanya pemimpin pimpinan, kepimpinan jawatan pimpinan ini berada pada tangan pemuda-pemuda maknanya -pemuda. kalau pemuda-pemuda tu ok tak apalah tapi kalau pemuda-pemuda ni adalah mereka-mereka yang apa yang rasuah mereka-mereka yang, yang menyalahi Allah Subhanahu wa taala nasbillah tapi yang jelasnya disebutkan di dalam hadis ni di antara tanda hari kiamat itu pimpinan berada di tangan pemuda dan Maksudnya orang muda yang berkuasa ketika itu dan kekuasaan di tangan wanita oh, perempuan lebih berkuasa Kekuasaan berada di tangan Di tangan wanita Maknanya ketika itu Orang lelaki takut dengan perempuan kan? Suami takut dengan isteri Ini siapa yang suami Suami-suami ke isteri suami Tersuat lagi begitu Contohnya yang dirahmati Allah Ada Kisah lawak ni tuan -tuan, bercakap pasal sirkulas kalau saya sedang sebut tak sirkulas tu maknanya jenikaran dikaran maknanya setiap makhluk ni dia memerlukan makhluk yang lain ha. sebagai contoh tuan -tuan, uh, katak makan rama-rama ha. ular makan katak lang pula makan, makan ular ha. jadi dia saling saling apa saling memerlukan kemudian dia kata pula lipas takut dengan tikus ha, tikus takut dengan kucing ha, Tugas senior biasanya orang apa tikus takut dengan kucing tapi sekarang ini tikus tak takut dengan kucing ha, sebab tikus lebih besar daripada kucing kan? kucing takut dengan anjing anjing pula takut dengan, anjing. Anjing pula takut dengan orang lelaki sebab orang lelaki selalu bayi dengan dia ini Kemudian dia kata apa? Orang oh, lelaki takut dengan diri. Bini pula takut dengan nipas lagi itu kan Bini takut dengan nipas ha, Sebab orang perempuan kan kalau jumpa nipas dia boleh ting <laughs> Allah Allah Jadi tuan-tuan yang, yang dalam mata kekuasaan, kekuasaan di tangan wanita Ada tanda kiamat Ini wanita berkuasa, berkuasa. Uh, ya, ya kalau kita lihat di sini Menunjukkan bahasanya Islam ni tuan-tuan Kalau wanita jadi pemimpin utama Tuan-tuan kalau tengok dalam hadis, hadis ni Dia dah tak ada kan? ha, Apabila wanita, wanita itu berkuasa Orang lelaki dia itu boleh berbuat ha, Itu kata kiamat ha. Dalam hadis lain Apabila Rasulullah ditanya Bila ke kiamat Rasulullah jawab Iza wusi dan amru Ila wairi ahli Fantazilisah apabila, apabila satu urusan diserahkan kepada, kepada bukan ahlinya maka saat sampai lah kiamat saat kehancuran urusan diserah kepada bukan ahli ha, ini orang yang patut uh, bercakap perkara satu, satu perkara eh, tak ada ilmu tentang perkara tersebut dia bercakap juga perkara itu ha, jadi tak ada ahli hancur hancur jadi ya, tuan-tuan yang dirahmati Allah uh, Maka dari itu uh, Ini di antara tanda-tanda kiamat ini Urusan, uh, eh, urusan diserahkan kepada bukan ahli kan? Kemudian uh, dan musyawarah di tangan budak-budak perempuan uh, Ini tanda kiamat ini Musyawarah di tangan budak-budak perempuan Ini menunjukkan Apabila dah saat-saat dekat air kiamat Tuan-tuan Maka wanita berkuasa ketika itu Kalau ha, kita tengok, tengok sekarang ini tuan kemana Ke mana pergi pun tuan-tuan wanita tuan, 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 tuan. yang, tuan. yang ramai daripada tuan Di institusi-institusi pengajian tinggi Yang ramai adalah perempuan Ke mana ada lakinya lelakinya ha, ya, mungkin tak tak cukup uh, tak untuk masuk universiti Belajar tak cemerlang, tak boleh masuk universiti Ha, jadi akhirnya yang pandai-pandai kan. ha, terus dia orang perempuan ha, Jadi sekarang ni dah, dah, dah kita lihat Tuan-tuan bagaimana wanita Lebih mendominasi uh, Terutama, terutama uh, kalau, macam macam juga, kan. uh, kalau kalau majlis ilmu pun macam tu juga kan? Kalau majlis ilmu Orang oh, lelaki tak berapa nak datang Alhamdulillah kat kita dengar Yang tempat lain orang perempuan yang ramai Orang lelaki tak berapa nak turun Terus Malam saya ceramah di satu flat dan. tuan -tuan di jalan hantua orang oh, lelaki kita empat orang tapi orang kita yang penuh dalam dewan tersebut ha. Allah Allah dah ke mana suami, dia. Dia. Tanya suami tanya suami ke mana orang penat sejak dia kerja tapi hari Sabtu itu ha. jadi, jadi tuan-tuan yang, yang dirahmati Allah bahkan nak merebut pahala pun orang perempuan lebih banyak, banyak berbanding dengan lelaki jadi tuan-tuan ini di antara 10 tanda kiamat Dan dia banyak lagi tanda-tanda yang lain sebab sebagaimana yang kita maklum tanda kiamat ni ada tanda kiamat besar ada kiamat kecil kan tanda kecil kan. Tanda kecil, kan? Tanda kecil, kan? Jadi tuan-tuan yang, yang dirahmati Allah yang pastinya uh, kiamat ni dia berlaku pada hari Jumaat. Ha, tak tahu dah Jumaat depan ni dah Jumaat satu lagi lagi buat tahun depan Allah. Ha, Tapi yang, yang pastinya hanya berlaku pada Pada hari Jumaat. Ha. Jadi tuan-tuan Ada hadis yang saya terbaca uh, Rasulullah SAW mengatakan Selepas kelahiranku uh, Umur dunia ini hanya Seribu lima ratus tahun Seribu lima ratus tahun Jadi sekarang ini sudah Seribu empat ratus Tiga puluh enam dan kiraan tahun hijrah ni tuan-tuan selepas beberapa tahun selepas tu ha. Saya tengok tuan-tuan ada berdasarkan perkiraan Umur dunia ni lebih kurang 50 lebih tahun saja ha. lagi Tapi kita tak sampai ke 50 tahun Saya pun tak sampai lah Sebab kalau 50 tahun lagi 100 tahun tuan-tuan saya tak, Saya rasa jarak dah orang-orang 100 tahun jadi biasanya dia disebutkan juga apabila berlaku hari kiamat ini dia akan berlaku kabut kabut selama 40 hari juga 40 hari kabut dan kabut ini dia mematikan orang-orang yang beriman nah, jadi apabila dah mati orang, -orang beriman ini dia tak perlu tanda-tanda lain -tanda -tanda. dan orang beriman itu dan, dikatakan pada hari kiamat tu apabila berlaku uh, orang tak sebut Allah dah kan? uh, orang tak sebut dah nama Allah kan? Jadi kita, Jadi kita mengharapkan agar kita, kita jangan hidup, hidup lah Lagi pada, pada hari, hari Pada hari nak berlaku kiamat itu Jangan sampai kita ada lagi, lagi itu, itu. Aa, ha, sebab, aaa, sebab, sebab orang yang, yang hidup, pada hidup pada masa, masa itu, itu Adalah orang yang paling berhak kepada Allah, daripada Allah. Ha. Right? Orang yang, yang, yang hidup pada masa berlakunya kiamat itu Adalah orang yang paling berhak kepada Allah Sebab nama Allah boleh tak sebut Jadi Tak boleh nak minta umur panjang Sampai tapi jangan sampai Umur panjang sampai hari Sampai hari kiamat Ok, saya rasa okay. saja tuan-tuan yang saya kasihi sekedar renungan pada pagi ini. Mudah-mudahan Allah SWT sentiasa membimbing pemimpin kita untuk buat persiapan bagi menghadapi saat-saat yang pasti berlaku. Kan? Kiamat pasti berlaku. Maknanya berlakunya kiamat, kiamat itu tuan-tuan tak berubahnya kita kita celik, penjam kita celik lagi dunia kiamat. Dia begitu cepat Kan? Penjam,

السلام عليكم ورحمه الله وبركاته